بسم الله الرحمن الرحيم. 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كامي شباب محمد كامي جالا. Ladies and gentlemen, we are شباب محمد كامي جالا. สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพวกเราทีมอนาชิตชาบ้าร่องแบบมาจากตาลิกาห้าแยกสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลานั่นน้อชาบ้าร่องแบบมีมาตรฐานเราได้ถึงอัฟฟาร์จะบังมอสแดงวิลายาจ้าฉันก็ให้มาคุ้มฟ้าสลามีธนาชีอัลสลามียะวันนั้นจวนตนาลูอาจารย์กุ้งชิครันจันดีดูสักอันยิ่งเคลียสักอันนี้ลักกิลันเตเมราชาบ้าร่องแบบمكشيد جان تنشيها ومن شباب الرحمة ومن لزيه جان تزاي وزاي إسلام شي سلام البر مسيح مجلس دقنا تر أجارة سلام بحقيا سلام جدايا kepada ديف yang dihormati kufinasi yang disanjungi dan kami tidak melupakan kepada hadirin hadirat yang berseri dengan kami sekumpulan nasyid syabab Muhammad dari madrasah Wadatul Atfal cabang Mosteng wilayah Jaya. Baiklah hadirin hadirat, setiap manusia pasti ada idola atau idol bagi diri masing-masing sebagai menjadi pedoman kehidupan mereka. Ingat, idola atau idol bagi umat Islam itu ialah Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Maka kita mengingatilah dan menghayatilah idola kita ini. Ingat wahai kawan-kawanku, idola kita Rasulullah. Idola kita Rasulullah. Maka di mana nasyid dari sekumpulan kami yang berjudul Pengertianmu? Terima. Kau masih tersenyum mengubah lara selindung derita yang kau rasa. Senyuman yang mententeramkan setiap insan yang kebimbangan. Ketikanya diangkat roh